ada satu, dia kata 5 lah bang. Serius kau? Ah, kakak, abang nak tanya sikit boleh tak? Mami, sesat tak ada orang nak cakap dengan Dania ni? Awak abang, sesat kau? Dah, abang bukan sesat ni. Abang nak tanya, adik berapa kat sini? Tunggu Mami kah? Tunggu Mami. Oh ya kak, adik darjah 1 ke darjah 2? Darjah 1, dia kata 5 lah bang. Serius kau? Aduh, abang ingat darjah 1, sorry. Abang nak ambil gambar sikit boleh tak? Sebelum tunggu Mami tu kan, kita ambil gambar sikit dulu, okey tak? Gemuk. Boleh? Gemuk. Sirih kan macam ni gemuk. Habis tu abang apa rasa sah? Bye-bye.